Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Asma Hafiza Ismail dalam berita 3 dimensi Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan ILEAD. Skuad sukarelawan pasca banjir Kementerian Belia dan Sukan berkolaborasi dengan agensi dan pihak swasta dalam usaha membersihkan kawasan yang terkesan akibat bencana banjir. Agensi yang terlibat dalam membantu kerja kesukarelawanan KBS ialah Regimen Askar Jurutera Diraja REJD, manakala badan korporat yang terlibat adalah Daya Maju LTAT, Senam Berhad, Mesran Holding Berhad dan Corporate Charity Fund. Yang Berhormat Datuk Seri Ahmad Faizal bin Dato' Azumu, Menteri Belia dan Sukan, telah hadir sama dalam aktiviti kesukarelawanan yang diadakan di Institut Kemahiran Tinggi Belia Negara Sepang. KBS telah menerima beberapa lori daripada syarikat Daya Maju LTAT Senam Berhad untuk mengangkut sampah di kawasan operasi kesukarelawanan, manakala syarikat Mesran Holding Berhad telah menyumbangkan tilam dan perkakas elektrik seperti periuk nasi dan cerik untuk kegunaan mangsa banjir. KBS turut menggunakan hikmat daripada REJD Batu Cantonment yang melibatkan seramai 22 orang anggota REJD yang turut membantu sukarelawan KBS di kawasan terjejas. Menurut Yang Berhormat Datuk Seri Ahmad Faizal, KBS akan terus fokus terhadap penyaluran bantuan kepada mangsa pasca banjir di sekitar Kuala Langat dan juga di negeri-negeri yang terkesan dalam memastikan kebajikan mangsa banjir terbela untuk meneruskan kehidupan seperti sedia kala. Skuad sukarelawan pasca banjir ILEAD daripada Ibu Pejabat dan Kem Wasan Negara Meru Selangor meneruskan misi sukarelawan pasca banjir di Masjid Ar-Rahmah RTB Bukit Canggang, Sepang, Selangor. Turut hadir bersama-sama bergotong royong dalam misi sukarelawan kali ini ialah Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad Aswandi bin Haji Ahmad, Ketua Pengarah ILEAD, bersama-sama Encik Amir Hamzah bin Awang Ghazali, Pengarah Bahagian Penyelarasan Strategi BPS ILEAD serta agensi-agensi lain di bawah Kementerian Belia dan Sukan. Yang Berhormat Datuk Seri Ahmad Faizal bin Dato' Azumu, Menteri Belia dan Sukan, turut hadir semasa sesi penutup misi bantuan pasca banjir oleh Skuad Sukarelawan Pasca Banjir KBS yang telah dilaksanakan di Institut Kemahiran Tinggi Belia Negara AKTBN Sepang, Selangor. Menurut Yang Berhormat Datuk Seri Ahmad Faizal, atas rasa keprihatinan, KBS akan meneruskan misi sukarelawan pasca banjir di negeri-negeri lain yang turut sama terjejas akibat bencana banjir yang sedang melanda negara kini. Semoga segala hikmat bakti dan kerja-kerja kesukarelawan oleh warga KBS, khususnya ILEAD, sedikit sebanyak dapat membantu meringankan beban mangsa-mangsa banjir yang terkesan. Sebaik-baik manusia adalah yang banyak memberi manfaat kepada orang lain. Angkatan Belia MFLS Kebangsaan, sebuah pertubuhan belia yang dilahirkan menerusi program Malaysia Future Leader School MFLS di bawah ILEAD, tidak ketinggalan untuk turut membantu mangsa banjir di negara ini. Menerusi kutipan dana dan sumbangan yang dilaksanakan, pertubuhan belia ini menyalurkan barang keperluan asas seperti pakaian dalam, tuala wanita, makanan tahan lama dan sebagainya. Dana sumbangan tersebut diberikan kepada Angkatan Belia MFLS Cawangan Negeri yang terlibat agar mereka dapat menjalankan aktiviti kesukarelawanan menerusi jawatankuasa yang dikenali sebagai Cycle Care. Pihak Cycle Care di bawah Angkatan Belia MFLS Negeri Selangor dan Kuala Lumpur telah hadir ke Ibu Pejabat ILEAD bagi menyampaikan sumbangan dalam bentuk barangan keperluan kebersihan diri dan alatan pembersihan untuk mangsa banjir kepada pihak ILEAD. Penyerahan sumbangan ini disampaikan oleh Saudari Sarah Arzuan, Naib Pengerusi Angkatan Belia MFLS Selangor, kepada Ketua Pengarah ILEAD Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad Aswandi bin Haji Ahmad. Berfikir secara rasional tanpa dipengaruhi oleh naluri atau emosi merupakan satu cara penyelesaian masalah yang paling berkesan. Ingatlah, kesusahan hari ini adalah untuk kesenangan hari esok. Terus ikuti kami di semua platform media sosial ILEAD. Jangan lupa temui kami pada jam 3 petang dengan 3 berita penting. 3 kali seminggu pada hari Isnin, Rabu dan Jumaat hanya di Berita 3 Dimensi. Saya Asma Hafiza Ismail. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.